Pertama sekali saya ingin ucapkan uh, tanya kepada Jawatan Kuasa Pilihan Hasa uh, Infrastruktur Pengangkutan dan juga Komunikasi yang telah mengambil inisiatif untuk menyediakan penyata berkaitan dengan insiden betupan gas di Puncawah ini tanya kepada Jawatan Kuasa dan uh, seperti yang kita maklum ya uh, laluan gas ini gas pipe, pipe gas yang pertama yang telah ditanam di bawah tanah. Yang pertama ialah pada tahun 1983. Waktu itu ialah daripada Keke kepada Teluk Kalong. Dan selepas itu kita lihat pada tahun 90-an banyak pipe bawah tanah gas ni telah di, dia telah dibina. Jadi ya uh, sudah pasti lebih daripada 30 tahun pipe-pipe ini di bawah tanah dan uh, memang kita perlu ambil berat tentang uh, perkara ini di mana seperti yang kita maklum tempoh hayat paip ini adalah 30 tahun. Kalau pada tahun 90-an banyak telah ditanam, maka ini masalah yang paling kritikal yang kita perlu ambil berat untuk kita ambil tindakan supaya insiden letupan gas Putrajaya Putrajaya ini tidak akan berulang lagi. Ya sebab kita lihat sepanjang 2680 km pipe ini yang sedia ada pada hari ini bagaimana kita nak memastikan dia selamat dan supaya tidak berulang insiden tersebut adalah tanggungjawab kita semua jadi saya setuju dengan apa yang telah show-show yang telah dikemukakan oleh agensi kerajaan dan juga show-show yang telah dikemukakan oleh jawatan kuasa yang khas ini dan waktu ini yang penting ialah bagaimana dia apakah mekanisme yang kita nak gunakan untuk memastikan semua show-show ini akan dilaksanakan Jadi di sini saya nak cadangkan supaya kita bentuk satu jawatan kuasa khas Di mana kita menjemput pakar-pakar Ya daripada swasta, daripada universiti Supaya jawatan kuasa khas ini dapat menumpukan Ya perhatian sepenuhnya Untuk melaksanakan semua show-show yang dikemukakan oleh agensi Dan juga jawatan kuasa Dan jawatan kuasa ini perlulah Ya bebas dan transparan uh, uh, transparent dan kita perlu ambil langkah untuk semak ya semak keselamatan 2680 km pipe yang sedia ada dan juga apabila ada projek baru kita perlu ya adakan satu syarat yang uh, yang lebih ketat supaya projek baru tidak boleh diadakan di uh, kawasan yang dekat dengan pipe-pipe ini kenapa saya kata begitu uh, Timbalan speaker sebab kita lihat laporan daripada Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerja Malaysia. Di mana keputusan analisis mereka mengatakan bahawa secara keseluruhannya kesan patah pada kimpalan adalah dalam bentuk tarikan berdasarkan ujian faktografi, ujian metalografi, ujian kekerasan dan juga tekanan serta analisis pemodalan struktur tanah di mana telah berlaku pemendapan tanah sehingga 24.3 cm dan berlaku pergerakan pipe gas sehingga 15.9 cm. Ini jelas menunjukkan bahawa pipe gas mengalami pergerakan ketara dalam tanah sebelum kegagalan akhirnya berlaku. Ertinya, persoalan yang saya nak tanya kepada Petronas guess mereka selalu mengatakan mereka menjalankan ya kawalan ada buat semakan dari masa ke semasa tetapi kenapa bila ada pergerakan ketara sedemikian tidak dikesan awal dan juga kita nak tahu kenapa pergerakan ini berlaku seperti dalam laporan yang kita dapat sebenarnya di Puterhait ini tempat ini sebelum itu ialah ladang Kelapa Sawit tanah mereka memang lembut. Jadi bagaimana waktu itu mereka boleh meluluskan tempat tersebut untuk menanam pipe gas tersebut? Saya risau sebab uh, timbalan Speaker di kawasan saya, ya di Parlimen Kota Melaka, di uh, kawasan saya Taman Mentika. Sebelum itu beberapa tahun yang lepas Petronas Gas juga menanam uh, pipe gas bawah tanah di kawasan tersebut dan kawasan tersebut merupakan salah satu ya kawasan perumahan dan juga perindustrian yang terbesar di negeri Melaka. Waktu itu penduduk penghuni di sana bantah. Mereka nak menanam pipe gas ini di kawasan tersebut. Dan waktu itu kita adakan ya perjumpaan dengan Petronas Gas. Waktu itu mereka memberikan jaminan bahawa dia kata itu adalah selamat, jangan risau. Jika ada bocor pun tak akan berlaku letupan. Tetapi apa yang berlaku hari ini kita lihat letupan telah berlaku. Jadi bagaimana kita nak yakinkan ya supaya rakyat dapat hidup dengan tanpa ketakutan. Maka saya minta supaya pihak kerajaan, pihak kementerian bekerjasama dengan jawatan kuasa pilihan khas supaya kita laksanakan show-show yang kita kemukakan tersebut untuk memastikan semua ya dapat hidup dalam suasana yang selamat dan uh, akhir kata kita dapat lihat mangsa di uh, Putra Hai ini bukan saja mengalami kecederaan fizikal juga ya masalah sakit mental dan juga mereka kehilangan harta dan juga aset mereka rumah mereka jadi dalam bab ini barangkali uh, kementerian dan juga agensi-agensi yang berkaitan dapat yang membantu mereka secara keseluruhan sehinggalah menyelesaikan masalah mereka itu saja daripada saya terima kasih Timbalan Speaker seperti yang semua ahli-ahli yang berhormat sedia maklum pada 1 hari bulan April 2025 kira-kira jam 8.07 pagi satu insiden letupan ...dan kebakaran telah berlaku pada saluran pipe gas utama milik Petronas gas berhad di Jalan Putra Harmoni, Putra Heights, Selangor. Satu bola api ataupun flame ball telah menjulang ke udara setinggi lebih kurang 30 meter. Jumlah kebocoran keseluruhan gas dianggarkan sebanyak 369 juta kaki padu atau bersamaan dengan 535 ribu tong gas asli 14 kilogram. Letupan dan kebakaran ini telah mengakibatkan satu kawah besar terbentuk di Ground Zero dengan izin. Sebesar 80 meter panjang kali 70 meter lebar dan 8 meter dalam. Di samping itu, kawasan sekitar seluas 325 meter radius juga telah terkesan oleh letupan dan kebakaran gas tersebut. Api yang marak mencapai kepanasan melebihi 1000 darjah Celsius. Telah menjejaskan lebih 500 buah rumah, hampir 400 buah kenderaan serta lebih daripada 100 orang mangsa telah tercedera. Insiden letupan ini juga telah merosakkan dan menjejaskan satu daripada tiga saluran gas asli Petronas dan insiden letupan dan kebakaran ini serta kesannya kepada penduduk dan harta benda awam perlu diberi perhatian serius. Datuk-Datuk Pertua, pada 8 bulan Ogos yang lalu, Jatuan Kuasa IPK telah mengadakan satu sesi lubat urus yang telah dihadiri oleh pelbagai agensi utama sekali yang terlibat dengan siasatan berhubung insiden tutupan pipe gas di Putra Heights. Antara agensi yang hadir termasuklah Pejabat Siausaha Kerajaan Negeri Selangor, Jabatan Mineral dan Geosains Malaysia, JMG, Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan, JKP, JKKP atau DOSH, Polis Diraja Malaysia, PDRM, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, JPBM, Petronas Gas Berhad, PGB, Jabatan Kerja Raya JKR, Kementerian Kerja Raya KKR, Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT, Majlis Bandaraya Subang Jaya MBSJ dan Lembaga Pembangunan Pembinaan Malaysia CIDB. Walau bagaimanapun pada mesyuarat tersebut hanya empat agensi atau jabatan yang telah memberi taklimat laporan semasa libat urus berkenaan iaitu Pejabat Setiausaha Kerajaan Negeri Selangor, Jabatan Mineral dan Geosains Malaysia, Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan dan Polis Diraja Malaysia. Jawatan Kuasa ingin memaklumkan dan merakamkan setinggi-tinggi perhargaan kepada Pejabat Kerajaan Sekutuan, Kerajaan Negeri Selangor, Petronas Berhad serta syarikat-syarikat swasta yang telah menyumbang bantuan segera dengan jumlah melebihi 10 juta kepada penduduk yang terkesan dengan insiden tutupan ini termasuklah penyediaan kediaman sementara, pampasan wang tunai, bantuan kenderaan serta berbagai sokongan logistik. Datuk Yang Di-Pertua, berdasarkan laporan-laporan yang dibentangkan oleh agensi-agensi yang disebutkan di atas tadi, jawatan kuasa IPK mendapati bahawa siasatan-siasatan yang telah dilakukan oleh agensi-agensi tersebut adalah lengkap dan sangat terperinci dan telah mengambil kira semua aspek-aspek yang perlu. Laporan pelbagai agensi yang melakukan siasatan ke atas insiden ini telah mendapati punca insiden adalah seperti berikut. Pertama, pipe gas yang digunakan memenuhi spesifikasi tetapi gagal akibat muatan kitaran ataupun cyclic loading dengan izin ke atas pipe gas tersebut. Yang kedua, persekitaran tanah yang tidak stabil dan mendapan tanah merupakan punca utama. Yang ketiga, perubahan fizikal berlaku pada lapisan bawah permukaan tanah yang hilang daya tapungan disebabkan oleh pengumpulan air setempat. Yang keempat, aktiviti antropogenik telah mengubah topografi asal kawasan tersebut. Dan yang kelima, geseran logam pipe telah mencetuskan api dan menyebabkan letupan. Dan yang keenam, pihak PDRM telah mendapati tiada unsur sabotaj atau kecuaian yang dikenal pasti. Datuk yang Pertua setelah punca-punca insiden letupan ini dikenal pasti seperti di atas, pihak JKKP telah mengarahkan tindakan pencegahan dan kawalan dilakukan dengan segera oleh pihak yang terlibat khususnya Petronas seperti berikut. Pengujian integriti ke atas semua injap sekat ataupun isolation valve dengan izin. Penilaian dan analisa strain pergerakan talian pipe melalui kaedah geopik dan EML. Ketiga, penilaian semula kajian geohazard risk assessment. Yang keempat, membuat kerja penyelenggaraan, kawalan, pencegahan dan integriti sistem injap dan pipe di sembilan kawasan berpenduduk ke kepadatan tinggi seperti Indra Mahkota, Terbrau, Jalan Masai, Seremban 2, Subang Jaya, Shah Alam, Putra Damai, Bandar Perai dan Kuala Muda. Dan yang kelima, pemantauan tanah melalui satelit. Keenam, pengesanan rate of reduction alam bagi tekanan gas dalam pipe. Ketujuh, meningkatkan kekerapan pipeline patrolling ke atas uh, pipe gas. Kelapan, memperkemaskan dan memperketatkan prosedur kelulusan pembangunan di kawasan right of way ataupun ROW, kawasan pipe. Kesembilan, meningkatkan latihan kesiapsiagaan pelan Tindakan kecemasan. Kesepuluh, pemantauan masa nyata ataupun real time monitoring ke atas pipe pipe gas. Menambah bilangan peranti pengesanan bagi tujuan pemantauan masa nyata ataupun real time monitoring ke atas pipe pipe gas. pemantauan ke atas pipe pipe gas. ke pemantauan masa pemantauan dan tindakan pencegahan dan kawalan yang dikemukakan oleh berbagai agensi dan juga oleh JKKP, jawatan kuasa IPK juga mengesyorkan beberapa show penting untuk diambil tindakan selain daripada apa yang telah dikemukakan oleh JKKP. Yang pertama, jawatan kuasa mengesyorkan supaya diperkukuhkan pengawasan talian gas pipe gas melalui teknologi pemantauan satelit, geopik dan sistem pengesanan masa nyata ataupun real time monitoring di kawasan berisiko tinggi. Yang kedua, memperketatkan prosedur kelulusan pembangunan berhampiran jajaran pipe gas dengan mewajibkan penglibatan dan pandangan teknikal daripada JKKP daripada JMG daripada PGB dan pihak berkuasa berkaitan. Show yang ketiga mewujudkan prosedur bantuan dan pampasan mangsa insiden infrastruktur kritikal yang jelas, telus dan konsisten termasuk mekanisme rayuan. Yang keempat, menambah baik sistem amaran awal termasuk pemasangan siren di kawasan berpenduduk tinggi yang berdekatan dengan infrastruktur-infrastruktur yang kritikal. Yang kelima, mempercepatkan usaha pemetaan geobencana ataupun geohazard mapping nasional melibatkan semua jajaran pipe gas utama yang keenam menjalankan latihan kecemasan berkala ataupun emergency drill dengan izin bersama komuniti setempat agensi penyelamat dan pihak industri ketujuh menubuhkan tabung bencana infrastruktur kritikal yang boleh digunakan segera untuk membantu penyelamat uh, Uh, bangsa Yang kelapan mengkaji semula perundangan sedia ada bagi memastikan aspek keselamatan infrastruktur kritikal diberi perlindungan perundangan yang lebih kukuh serta menutup sebarang jurang tanggungjawab undang-undang. Yang kesembilan, memperkenalkan piayawan penyelenggaraan berkala yang lebih ketat untuk semua talian pipe gas dan utiliti kritikal termasuk audit keselamatan bebas secara tahunan. Yang ke-10 menubuhkan mekanisme penyelarasan tetap antara agensi persekutuan, kerajaan negeri, pihak berkuasa tempatan dan syarikat utiliti bagi meningkatkan keberkesanan tindak balas serta mengelakkan pertindihan kuasa. Dan yang ke-11 meningkatkan program kesedaran awam dan pendidikan komuniti di kawasan berhampiran infrastruktur kritikal agar penduduk mengetahui tanda-tanda risiko awal serta langkah-langkah keselamatan yang perlu diambil. Datuk Yang Pertua, jawatan kuasa berpandangan bahawa insiden ini merupakan amaran penting bahawa faktor alam sekitar, faktor teknikal dan pembangunan setempat perlu ditangani, ditangani secara menyeluruh supaya insiden seperti ini tidak akan berulang lagi baru-baru ini pada 20 September 2025 kita sekali lagi dikejutkan dengan berita kebocoran saluran pipe gas di tapak projek laluan ECRL namun Alhamdulillah tiada letupan berlaku pada ketika itu justru jawatan kuasa IPK menekankan bahawa pelaksanaan show-show ini berserta dengan arahan kawalan dan pencegahan oleh JKKP amat kritikal demi menjamin keselamatan rakyat, mengukuhkan keyakinan terhadap keselamatan utiliti negara serta memastikan pembangunan negara tidak mengabaikan kesejahteraan dan keselamatan rakyat. Sekian laporan daripada penyata jawatankuasa. Terima kasih Datuk Yang Dipertua.